dia disaluti dengan macam hiasan-hiasan lah kononnya dekat luarnya. Dalam dia ada coklat. Okay, lepas ni saya akan, bukan saya lah, suami saya punya kan, dia akan unpack. Lepas tu dia akan bagi tahu exactly macam mana rasa dia. Okay, untuk sesiapa yang nak tahu. Okay, tapi dalam ni tak ada elemen lah. Tak elemen yang tadi betul. Dalam ni tak ada elemen lah, dia coklat semata-mata. Ini pun adalah hot item. Sebab mungkin sebab rupa dia yang menarik. Dan juga dia macam crunchy-crunchy gitu. Alright. Itulah. Lepas tu kita orang dapat clan dia sangat cantik. Sedap nampak. Baru buka tadi. Nampak ni. Okay, selain daripada this one, kita ada juga yogurt ni. Kita ada juga yogurt strawberry. Yogurt strawberry ni pun hot item juga. Tapi Azri dia tak order yogurt strawberry. Ejen lain ada. Kalau nak order boleh. Okay, ini adalah ni yogurt milk. Ni adalah yogurt milk. Okay, ni ada yogurt milk. Dia punya cabang juga daripada yogurt strawberry tadi. Mango. Ni mango. Ni yogurt mango. Okay, bagus juga ada benda ni, boleh tunjuk. Ni truffle. Truffle ni ada banyak jenis tau. Dia ada truffle mango, hazelnut, Cocoa flake. apa yang baru? Cocoa flake. Cocoa flake. Malu nak cakap. Yang baru yang itulah. Okay, ini lah. Kalau disamai macam ni. Packing dia. Packing untuk 100 gram. Okay, kalau siapa yang beli satu set dapat ni? Berapa? Okay, RM12 kalau 100 gram. Okay, ini adalah kotak untuk yogurt strawberry tadi. Siapa yang beli harga RM12 akan dapat satu kotak macam ni. Comel je kotak dia. Yogurt strawberry ni hot item ni lah truffle tadi. Dia paket macam ni. Okay, secara ringkasannya apa yang saya dah membebel tadi, yang inilah klasik coklat, Chocodap punya klasik coklat. Yang hot item almond milk, almond sesame dengan meteor. Ni namanya meteor yang macam batu seremban tadi tu. Nama dia meteor. Okay, jadi sesiapa yang nak order semua ni, mana-mana je, truffle ke, klasik ke, yogurt ke, boleh contact dengan suami saya. Kalau tengok dekat wall dia dah bagi semua jenis. Semua jenis pula. Dia dah bagi number, dia dah bagi link dah. Kalau duduk jauh-jauh pun tak ada masalah. Kalau duduk jauh daripada Dugun pun tak ada masalah. Sebab ejen Chocodap ni insyaAllah berada di sekitar pelusuk Malaysia gitu. Okay, jadi boleh order dengan senang hatinya. Tak perlu risau coklat anda cair. Okay, dengarkan semua di tepi pantai yang